Nak, pelan-pelan. Ih, burung, come on. Lihat tuh burungnya. Bau, nak, bau. Kucing, kucing. Kucing, cat. Cat. Come on. Come on, here. That way. Jump. One, two, three. Yeah. Up. Pelan. Jump. One, two, three. Jump. Yeah. Ka. Ikan. Banyak tuh. Banyak ikannya. Ikan. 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 No. No. One, two, three, jump. Stop. One, two, three. Come on. Yeah. Count. Pelan, pelan. This way. Jump. One, two, three. Come on. Yeah, jump. One. Yeah. Apa? Ikan? Ini ikan? Tuh. Ikan banyak ya? Ikan. One, two, yeah. Pelan nak, pelan. Wow, wow. Wow, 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 wow. Air. Air. Tuh, burung banyak tuh. Burung. Ikan. Burung. Tuh, burungnya. Birds fly. The birds fly. Come on. Mana ikannya? Tuh. Pelan. Jump. One, two, three. Come on. Yeah. Kasih om. Come on. Kucing. Sayang, sayang. Sayang, sayang. Sayang kucingnya. Sayang. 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 Tuh. Sayang, sayang. Yeah. Sayang. Come on. Come on. Stop, stop. Dah, abang sudah. Yuk. Abang sama Aspen mau sepedahan. That way. More. Yeah. One more. Yeah. Jump. Jump. One, two, three. No. Bamboo. Again. Hip. Come on. One, two. Yeah. Ikan banyak ya. Ikan. Pelan, pelan. Jangan di samping. No. Mundur. Ikannya banyak. Iya. Sudah? Pulang?